Few inches later. Aku rindu. Waduh, asik. Foto. Ini belanda signalnya, belanda signalnya. Leting. Si, kakak lawan ni. Awak ni. Aduh. Signal di balik sini. Saya, balik. Di sini. Tanda-tanda ketaubat. Selonis. Few inches later. Kita sampai guys. Selonis restaurant. Kita tadi lah pepe. Hah? Padahal lah hon. Hon. So we are the Selonis. Orang ni. Meja. Kita bagi lah. Semua kita plan. Kok jadi selima? Selima yang mau jadi. Aduh. Kita makan dua. Kita apa? Kayaknya apa? Apa lu mak? Wah, sudah punya uang lah. Nih ya? Nih ya? Nebinya makin kuputih. Jadi ada apa? Bosing gini. What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something that made you mad. Wishing that I could call ya. Sorry my service bad. My bad. When I wake up you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another member. That's all I want. Cause all I want is you. Is you.
Rika. Apa lagi? Sudah lah pada masuk. Kiri sini for me. Pa, loe dah lah. Kita nun. Okay. Si yang balunya aku si jauh bentuk. Si aku duduk semua ketang kami. Oh, kami boleh lika jadi. Si Uni jangan si suka jangan kau kah. Oh, tu boleh. Check. Ini masa aku. Nampak tak? Tanya. Dalam kereta si. Mana? Jadi makcik sosial lah. Berhubunglah dengan kami. Anggap muka kau. Anggap muka aku. Saya dah idah dengan muka kau. Malam start aku bening. Hai. Hai. Oh, dari kereta ke Katolik ke Live. Ya, apa tu? Oi. Macam ni dek? Cik, kat Ayo ni. Kau ni barang. Awak pergi sini lah. Awak pergi sini. Ayo. Apa tak ni? Awak ni. Kena hasut setan teh so beli stapa. Mau tak siapa setannya? Tok setok seko, nen seko. Nampak. Tengah chat. Tak. Jaga go. Aduh. Smack that. Beli, beli. Kita teh otot. Tak, tak ada rasa belakang. Okey ke? Pening. Isu buat aja. Ada dalam 6.5 yang kita ambil. Ada dalam 6.5 yang kita ambil. Udah nyampe.
Hold on, hold on, hold on. Can we switch the language? Ni kau nge. Nge, ni kau nge. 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 Oh, ni nge. Ah, nampak. Let dia satu kali. Tiga. Ya. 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 Ya.